Malaysia catat rekod baru jumlah kes harian COVID-19 tertinggi pada Sabtu, iaitu sebanyak 2,335 kes. PKPD di Flat Desa Bestari, Batu Uban, Pulau Pinang ditamatkan pada Sabtu, 5 hari lebih awal daripada yang dijadualkan. Penubuhan Grand Coalition atau Gabungan Baharu Pembangkang yang diilhamkan Parti Amanah Negara secara dasarnya telah dipersetujui DAP dan PKR. Itu kata Pengarah Komunikasi Amanah Khalid Abdul Samad. Laporan penuh di saluran 501 dan astro awani.com.